Assalamualaikum, selamat pagi. Oke, kita teruskan lagi lah sembang-sembang kita kan. Ilmu kalam ni sekurang-kurangnya ada 4 ataupun 5 fasa, begitulah. Tidak silap saya 5 fasa. Fasa pertama, fasa kemunculan. Okey, kemunculan ahli falsafah ke dalam dunia Islam. Dan kita panggil dia ahli kalam. Kedua, pemurnian akidah ahli kalam. Dan ketiga, pengembangan ilmu kalam. Keempat, kejumudan ilmu kalam. Dan kelima adalah fasa kita hingga sekarang. Fasa pertama, fasa kemunculan, di mana dipelopori oleh kelompok Mu'tazilah. Kelompok yang pertama dikatakan membawa teologi Islam tertua ataupun ahlu kalam tertua dalam Islam. Dan kelompok ini mendapat perhatian ahlu sunnah ataupun ahlu hadis. Ahlu sunnah ataupun ahlu hadis adalah kelompok yang sama sebenarnya. Pada fasa inilah, ulama salaf ataupun ahlu sunnah ataupun ahlu hadis menentang kemunculan ataupun ahlu kalam di dalam Islam. Dan ialah ada yang terutamanya golongan yang sesat menyeleweng terlalu jauh seperti Batiniyah, Abu Mansur Al-Ijli, dan beberapa pendapat lagi yang mengatakan, beberapa kelompok lah yang mengatakan Tuhan yang ciptakan kebaikan tu satu, Tuhan yang menciptakan keburukan itu satu lagi. Ada begitu sampai teruk macam tu kan. Tapi ulama salaf ataupun ahlu sunnah ataupun ahlu hadis ni, mereka mengkritik bukan mengkritik kosong. Mereka mengkritik sambil membersihkan akidah, membetulkan akidah ahlu kalam. Contohnya Imam Al-Bukhari, dia ada memberi pandangan, memberi sumbangan dalam ilmu kalam. Imam Asy-Syafi'i sendiri ada memberi sumbangan, ada memberi pandangan dalam ilmu kalam. Dan Imam Ahmad Hanbal, kalau tidak silap, pun banyak pandangan dia untuk membetulkan akidah Mu'tazilah. Sehingga kan Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dalam bukunya Al-Ibanah, dia banyak mengikut pendapat Imam Abu Ahmad Hanbal ni. Begitulah. Lupa, Allahu Akbar, nanti kita tengok balik. Jadi pada fasa kedua ni, kalau kita tengok, ulama salaf mereka membetulkan akidah ahlu kalam, sehinggalah terbitnya manhaj Imam Abu Hasan Al-Asy'ari, iaitu ahli kalam dari kalangan ahlu sunnah wal jamaah. Jadi mutakallimin yang berada dalam kelompok ahlu sunnah wal jamaah adalah hasil didikan, hasil bimbingan ulama salaf, ulama hadis, ulama ahlu sunnah. Ini mesti kita faham ni, supaya kita tidak mengatakan bahawa golongan salaf menyisihkan ulama kalam. Tidak begitu. Tidak begitu. Pada fasa ketiga ni kita dapat menyaksikan mutakallimin daripada kelompok ahlu sunnah wal jamaah yang terdiri daripada Imam Abu Hasan bin Ali dan juga Imam Abu Mansur Al-Maturidi. Dan pada fasa ini juga pengembangan ilmu kalam ahlu sunnah wal jamaah itu semakin luas. Bahkan ada kelompok-kelompok mutakallimin yang lain yang di luar ahlu sunnah tu sudah musnah, sudah pupus pada peringkat ini. Pada peringkat pengembangan ini juga, kitab-kitab akidah berdasarkan pandangan mutakallimin sudah mula ditulis. Antaranya yang kita lah dalam golongan ahlu sunnah wal jamaah ini adalah kitab karangan Imam As-Sanusi, iaitu Barahin. Kitab Sifat 20, yang diterjemahkan kepada beberapa bahasa. Tidak silap saya dalam 40 bahasa ke 50 bahasa begitu. Dan kitab ini menjadi pengajian penting kelompok mutakallimin ahlu sunnah wal jamaah. Fasa keempat, pada fasa ini, fasa kejumudan, ulama kita sebenarnya membicarakan akidah tidak lagi berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Mereka tidak dapat undur lagi ke sana. Dan dalam masa yang sama, mereka juga tidak dapat, fikiran mereka juga tidak dapat bergerak ke depan lagi. Sebab mereka terperangkap dengan perbahasan akidah berdasarkan kitab-kitab warisan ahlu kalam yang terdahulu. Begitu. Ahlu kalam ni sebenarnya dia ada kelompok juga. Ahlu kalam mutaqaddimin, iaitu Asy'ariyah, Maturidi, Imam Abu Hasan Al-Asy'ari dan Abu Mansur Al-Maturidi. Kemudian mutakallimin mutakhirin, ahlu kalam mutakhirin. Dia begitu. Di fasa kejumudan inilah Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab dia muncul
dan membawa rakan-rakannya sekali untuk mengajak kaum muslimin kembali kepada Al-Quran dan Sunnah, sebab mereka sudah masa itu mutakalimin sudah terperangkap di satu tempat yang mereka tidak boleh keluar lagi. Okay? Dan mungkin di sinilah terjadinya peristiwa yang orang bilang salaf membuang kitab-kitab ahli kalam dan sebagainya kan. Inilah mungkin fasa tu. Tetapi di benua lain lagi, okay, Asy'ariyah dan Maturidiyah sangat berjaya mengislamkan orang lain. Ialah pengasas kitab Sifat 20 ataupun Barain tu sebenarnya bukan orang Arab pun kan. Imam As-Sanusi orang Afrika kan? Jadi inilah yang perlu kita faham.